isi-isi dia komprehensif, semua maklumat, data, jadual-jadual, statistik semua sudah dinyatakan dalam ni. Cuma satu je saya cadangkan, kalau boleh, boleh tak hantar laporan di awal lagi daripada tadi macam hari ni lah. Sebab sebelum saya nak laporkan perkara ni dalam mesyuarat, kita kena hantar ke sektor korporat untuk dia orang teliti. Jadi sebelum tu, saya kena tengok dulu lah. Jadi, kita tengok semua maklumat memang dah cantik lah. Saya faham kerja banyak di pejabat. Saya faham banyak lagi kertas kerja yang saya bagi kat awak. Tapi oleh kerana laporan ini penting. Oleh kerana laporan ini penting. Bulan depan. Saya akan beri masa 2 hari sebelum. Saya akan bagi masa untuk Puan Yati buat laporan ini 2 hari sebelum tempoh. Dalam 2 hari tu tak payah buat kerja lain. Dalam 2 hari tu Puan Yati kena pandai-pandai uruskan masa. Tapi pastikan lah tak payahlah pandai-pandai kan masa. Cakap tak payah buat benda lain lah. Ringkas je. Buat laporan ni je. Buat laporan ni je dan pastikan dia sampai kat saya. Dan okay, untuk awak tahu tarikh-tarikh untuk mesyuarat saya nanti, kita sama-sama tulis lah. Saya akan bagi tarikh-tarikh mesyuarat untuk awak sediakan 2 hari sebelum dan 2 hari sebelum saya semak. Dan okey, insya-Allah kalau kita buat kerja dengan baik,